Masa dia nak sambung tidur balik tu, dia dengar lagi tau bunyi tapak kaki tu. Dia dengar. Tapi kali ni, bunyi tapak kaki tu bukannya bunyi tapak kaki saja tau. Hi guys, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel, Eija Pijahh. Okay, untuk video kali ni, kami rasa macam nak cerita pasal cerita-cerita seram. Sebenarnya dah lama dah nak cerita tapi tak ada kesempatan nak buat video ni. Yalah, sementara ada masa ni, kami nak cerita lah sikit. Tapi cerita yang kami nak cerita ni adalah kisah-kisah macam urban legend lah. Cerita pasal urban legend. So, mungkin ada yang pernah dengar pasal cerita-cerita ni. Dan mungkin ada juga yang tak pernah dengar. Jadi, sahajalah kami nak share. Yang mana yang tak pernah dengar atau bolehlah tengok video ni. Ada dua cerita yang kami nak cerita dekat sini. Kedua-dua kisah tu adalah kisah tentang asrama. Cerita yang pertama, kami nak cerita pasal bilik A35. Iaitu blok A, tingkat 3, bilik 5. Cerita ni berlaku dekat sebuah sekolah agama dekat Kelang. Dan agak popular juga kami rasa cerita ni. Budak-budak asrama mesti biasa buat benda ni. Kalau macam kita basuh kasut, kan, termasuklah kami sendiri masa kami duduk asrama dulu, kita basuh kasut, lepas tu kasut tu kita akan letakkan dekat koridor depan bilik kita. Pernah tak? Apa pernah buat tak? Budak-budak asrama mesti pernah buat benda-benda ni. Dekat asrama tu ada satu bilik kosong, bilik nombor 5 dekat blok A, tingkat 3. Depa kata, kami tak tahu. Depa kata, kalau siapa-siapa je yang basuh kasut, lepas tu dia letak dekat koridor, macam kasut tu dia macam terlajak sikit pergi dekat bahagian bilik kosong tu. Macam terlajak sikit lah, tak banyak pun. Confirm esok tu kasut duduk atas bumbung. Memang dekat atas bumbung tu memang banyak sangat kasut-kasut lama, kasut-kasut buruk macam tu kan. Nak dijadikan cerita, ni baru nak cerita. Dia punya panjang mukadimah dia baru nak cerita. Nak dijadikan cerita, ada seorang budak perempuan ni, nama dia Siti. Dia masa tu dia tengah jalan, dia lalu dekat depan dia orang makan. Waktu tu waktu petang, lebih kurang waktu petang-petang macam tu. Lepas tu adalah parents ni, dia tengah tunggu dekat depan dia orang makan tu. Selalunya dekat depan tu ada macam orang duk jagalah, orang duk buat announcement. Contohnya kalau macam parents mai, orang tu buat announcement, panggil pelajar tu cakap kata parents mai, macam tu lah kan. Tapi petang tu tak ada orang yang jaga untuk announcement tu. Lepas tu parents ni dia nampak lah Siti. Jadi dia pun panggil lah Siti tu. Siti tu pun tak apalah, jalan-jalan pergi. Lepas tu yang parents tu minta tolong Siti panggilkan anak dia ni nak letak nama Ika lah kan. Dia suruh parents tu suruh Siti panggil Ika. Ika ni dia duduk dekat bilik A25. Kiranya bilik A25 tu duduk betul-betul dekat bawah bilik A35 tu. Lepas tu Siti pun tak apalah, dia lari-lari dia naik tangga. Sedap tak sedap dia terlajak naik tingkat 3. Masa tu dia tak perasan lagi yang dia naik sampai tingkat 3. Lepas tu dia pun pilih dekat bilik nombor 5 tu. Masa dia pergi dekat bilik nombor 5 tu, masa tu pintu bilik tu tengah terbuka tau. Lepas tu dia nampak semua budak perempuan dalam bilik tu, kiranya semua pelajar perempuan dalam bilik tu, semuanya berkemban. Dia pun semua berkemban. Lepas tu duk sikat rambut, semua benda yang sama. Berkemban dengan sikat rambut. Lepas tu yang Siti ni pun dia tak fikir lah apa-apa kan. Mungkin dia fikir macam mereka ni baru lepas balik mandi ke. Lepas tu yang Siti ni pun tanyalah. Dia tanya macam ni, Assalamualaikum, siapa Ika kat sini? Parents dia ada tunggu dekat bawah. Budak-budak perempuan tadi ni pun semua berhenti. Lepas tu semua tengok dia macam tu. Lepas tu kan, adalah salah seorang daripada mereka jawab, awak salah bilik ni, dia dekat bilik bawah. Macam tu lah kan, lebih kurang lah dia jawab. Apa tak tahu dia jawab macam mana. Lepas tu yang Siti ni pun macam, okay, sorry, thank you, macam tu kan. Lepas tu dia turun tingkat bawah. Lepas tu dia panggil Ika tu, habis dah dekat situ. Lepas dia panggil Ika, dia balik bilik dia.
bila dia balik bilik dia tu, dia ceritalah pasal cerita tu dekat kok bilik dia kan. Yalah sebab salah bilik kan, dia malu. So dia cerita macam sambil gelak-gelak macam tu lah kan. Sebab dia tersalah bilik macam malu macam tu lah. Masa dia bagi tahu bilik yang dia tersalah tu bilik A35, semua kok bilik dia macam terkejut kan. Semua dia macam tu kan. Lepas tu kok bilik dia kata, bilik tu mana ada orang kan. Bilik tu dah kosong lama dah. Bilik tu tak ada orang. Dah tutup lama dah kan. Lepas tu kok bilik dia pun cerita lah. Yang Siti ni pun bila dengar cerita pasal bilik A35 ni, dia pun menangis-nangis lah. Sebab takut kan, terkejut. Dia tak sangka pula nak jadi macam tu kan. Malam tu juga mak bapak Siti ni ambil dia balik rumah. Kan kiranya tak lama lepas tu dia keluar daripada asrama tu dan dia berulang-alik lah. Kiranya dia ulang-alik ke sekolah macam tu kan. Dia tak berani dah duduk asrama kat situ. Benda tu kiranya kecoh lah dekat asrama dia pun. Memang kecoh. Dia cerita pasal bilik tu, dia ada kisah dia. Cerita dia macam ni. Masa dulu ni, masa bilik tu dibuka, masa bilik tu wujud lagi, adalah macam budak-budak perempuan dalam bilik tu. Dia pemain tu spirit-spirit tu. Lepas tu dia main macam melampau-lampau kot macam mana entah kan, sampai benda tu tak mahu nak balik. Lepas tu bila tak mahu nak balik, macam-macam lah gangguan tu kan. Ada yang kena goyang katil, ada yang kena tarik katil, semua macam kasar-kasar juga lah macam dia punya gangguan tu. Sampai kan panggil Ustaz Mazan pun macam tak jadi apa tau, macam tak ada apa, macam tak ada apa lah macam tu kan. Last sekali pihak sekolah tu pun ambil keputusan nak tutup bilik tu. Kiranya dia pun nak kunci bilik tu dan biar je makhluk-makhluk misteri tu ada dalam bilik tu supaya mereka tak kacau orang luar. Kecuali lah kalau macam tadi kan, contohnya sidai kasut pula. Ada sidai kasut pun boleh. Contohnya jemur kasut macam masuk sikit, macam termasuk sikit kawasan depan bilik tu kan. Ataupun macam lalu depan bilik tu ke. Macam tu lah, lebih kurang macam tu baru macam kena kacau macam tu kan. Hampa rasa lah kan, kalau hampa jadi Siti tu, apa hampa nak buat? Kalau hampa jadi Siti tu, bila hampa nampak macam pintu bilik tu, memanglah pintu bilik tengah terbuka kan. Tapi bayangkan semua budak perempuan dalam bilik tu semua berkembar. Lepas tu semua tengah sikat rambut. Benda yang sama, mereka buat benda yang sama. Kalau hampa duduk tempat Siti tu, hampa rasa macam pelik dah benda tu. Macam apa yang dia pun buat macam sebab benda sama kan. Hampa berani duk nak tanya lagi pasal speaker tu. Tak tahulah kalau kami rasa macam benda tu pelik, tapi tak tahulah, mungkin dia tak fikir sangat pasal benda-benda mistik ni ke apa ke. Wallahualam. Okey, cerita yang kedua ni pula mengisahkan tentang cerita hantu bantuan. Siapa yang pernah dengar tu pernah lah kan. Siapa yang tak pernah dengar tu boleh dengar lah kami cerita. Okey, cerita ni pasal seorang budak lelaki. Nak bagi nama dia nama Ali lah. Okey, kami panggil nama dia Ali. Cerita ni pasal Ali yang baru masuk form 1, baru hari pertama persekolahan, baru masuk. Masa tu malam tu malam tu dia tidur kan, semua orang tidur. Tiba-tiba dia terjaga. Masa dia terjaga tu, masa tu pukul 2 pagi. Bila dia terjaga tu, dia bangun dari katil. Lepas tu dia keluar daripada dorm dia duduk dekat dia punya koridor tu. Duduk dekat koridor yang dekat depan bilik dia tu. Berani betul weh. Kalau aku tak ada nak beraninya, dah lah terjaga pagi-pagi buta macam tu dengan senyap sunyinya. Lepas tu berani pula pergi nak duduk dekat koridor depan tu. Memang dok weh, memang dok. Yang si Ali ni, dia duduklah dekat depan koridor tu kan, sambil ambil angin macam tu, sambil macam yalah dia tengok kan dekat luar tu kan, dia tengok je macam tu lah kan. Lepas tu elok dah, macam dia rasa macam dah okey, dia masuk balik bilik. Lepas tu dia nak sambung tidur. Masa dia nak sambung tidur tu, tiba-tiba dia terdengar bunyi macam orang berjalan tau dekat depan koridor tu. Lepas tu dia pun macam tengok lah kan,
Macam tengoklah macam tu kan. Tengok-tengok tak ada siapa pun. Mungkin dia fikir macam tak ada siapa-siapa daripada dorm lain nak pergi toilet macam tu kan. Lepas tu tak apalah, dia pun nak sambung lah tidur balik. Masa dia nak sambung tidur balik tu, yang ni yang menyeramkan ni. Masa dia nak sambung tidur balik tu, dia dengar lagi tau bunyi tapak kaki tu. Dia dengar. Tapi kali ni, bunyi tapak kaki tu bukannya bunyi tapak kaki saja tau. Bunyi tapak kaki tu dia sekali dengan bunyi macam bunyi nafas macam tu. Bunyi nafas tu kuat lah kan. Bunyi tu makin lama makin dekat. Makin lama makin dekat. Makin lama makin dekat. Dia dapat rasa tau macam bunyi tu dia macam masuk dalam bilik, macam nak cakap bunyi tu macam masuk dalam bilik dia. Yang ni satu lagi. Dia pun tidur tak tutup pintu Tak tutup pintu. Dah lah tadi berani keluar pergi kat koridor pagi-pagi buta macam tu. Kedua pagi dengan senyap sunyi tak ada siapa. Lepas tu dia pun tidur tak tutup pintu pula. Katanya kalau tutup pintu pun bukannya boleh kunci pun kan. Aduh, berani sangat-sangat. Tapi mungkin sebab depa lelaki kot kan, so macam benda tu normal lah kot bagi depa kan, aku pun tak tahu. Dia dengar lah bunyi tu makin lama makin dekat, makin lama makin dekat kan. Lepas tu dia dengar macam bunyi apa? Bunyi macam seorang macam duk gelak-gelak halus macam tu, macam gelak sikit-sikit macam tu lah kot kan. Macam bunyi gelak sikit-sikit macam tu. Dia memang tak berani lah nak buka mata. Memang tak berani. Sampailah bunyi tu duduk dekat sebelah dia. Lepas tu tiba-tiba katil tu bergoyang pula weh. Katil tu bergoyang. Goyang kuat ni. Memang kuat ni. Lepas tu kan, dia masa tu kan katil asrama kan, katil dah berdeka. Dia duduk katil dekat bawah tu. Dia macam fikir takkanlah kot apa kawan dia yang dekat katil atas nak goyang katil sampai macam ni kan. Memang kuat kan. Dia katanya bukan orang dah ni. Dia memang bukan orang dah ni. Lepas tu dia pun macam tarik lah selimut sampai ke muka. Lepas tu badan dia ketak-ketak. Lepas tu dia bacalah surah-surah lah, apalah yang ada semua dia baca. Kerana katil dia bergoyang tu sampai 10 minit. Masa tu kaki dia memang dah macam, yalah macam kita tidur merekod tak, tidur merekod macam mana. Lepas dah 10 minit tu baru katil dia tu berhenti bergoyang. Lepas tu dia pun rasa macam lega lah sikit kan. Macam dia rasa macam lega lah sikit sebab katil dia dah berhenti bergoyang. Tak habis takat tu je. Tak habis lagi. Belum habis lagi. Lepas tu dia dengar pula bunyi orang seret besi dekat depan bilik dia, dekat koridor tu. Dia dengar macam bunyi orang seret besi. Macam tu lah kot kan, bunyi besi. Bunyi besi yang betul kan, bunyi besi macam mana kan. Bunyi macam orang seret besi tu kan. Dia dengar bunyi tu macam makin lama makin kuat kan. Dekat depan koridor dia. Habis bunyi seret besi tu pula tiba-tiba dia dengar macam bunyi orang tembak. Lepas tu orang menjerit. Lepas tu bunyi macam orang jatuh macam tu. Kiranya macam kan kalau macam orang kena tembak kan. Lepas tu dia macam mungkin menjerit sakit kot. Lepas tu dia jatuh macam tu lah. Lebih kurang macam tu lah cerita dia kan. Lepas tu dah habis yang tu je. Tak dengar bunyi apa dah. Sunyi sepi, tak dengar apa dah. Saat lepas tu barulah jam kawan dia tu bunyi azan macam tu, bunyi loceng macam tu kan. Dia pun rasa macam lega lah sikit kan. Dah pagi. Kalau hampa duduk tempat Ali tu macam mana. Tapi yang dekat sininya yang memang kami rasa macam benda yang paling berani sekali. Bila pukul 2 pagi tu dia boleh keluar daripada bilik, duduk depan koridor, lepas tu tengok dekat luar. Bayangkan pagi-pagi tu nasib baik tak nampak apa. Cuba kalau kita tengok-tengok tu kan, tiba-tiba ternampak apa-apa kat bawah tu. Memang dok lah weh, seram weh. Lepas tu tidur tak tutup pintu pula tu. Aku tak boleh brain lah benda ni. Tapi mungkin sebab macam tu lah, macam kami cakap tadi, mungkin sebab lelaki kan. Mungkin. Okey, itu saja cerita kami untuk hari ni. Ada 2 saja cerita. Cerita ni pun cerita urban legend ni. Macam kami cakap tadi, mungkin ada yang dah tahu, mungkin ada yang tak tahu, macam tu lah. Beza dia macam tu je. Mungkin ada yang dah tahu dan mungkin ada yang tak tahu, macam tu. Okay, thank you sebab sudi tengok video ni sampai habis. Walaupun kami pun tak tahu apa faham kedok benda apa yang kami cerita ni.
Kami harap hampa enjoy dengan video ni. Kalau ada suggestion video apa yang kami patut buat, hampa boleh komen dekat bawah ni ataupun DM kami dekat Instagram. Kami akan letak link dekat bawah ni. Macam biasa, jangan lupa like dengan share video ni banyak-banyak. Lepas tu jangan lupa subscribe, tekan loceng dekat sebelah tu. Okay, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you and bye-bye.